Assalamualaikum and hi semua. Hari ini kita nak share resepi kerabu Maggi. Okay, bahan yang diperlukan adalah bawang, sedikit bawang merah, daun sup, tomato, sedikit cili padi dan limau nipis. Saya gunakan sotong, fish cake dan juga crab stick untuk kali ini. Tuan puan boleh gunakan mana-mana seafood yang ada. Okay, sebenarnya kita masak Maggi dan kita rebus sehingga lembut. Kemudian air rebusan tadi kita rebus lauk-lauk yang kita gunakan lah. Okay, jangan rebus sotong terlalu lama, hanya sekejap sahaja. Kemudian kita sejatkan bersama dengan Maggi tadi. Seterusnya, kita campurkan semua bahan-bahan yang kita ada dan gaus pati. Okay, tuan pun boleh rasa, sekiranya boleh nak tambah garam, tambah garam. Tapi saya hanya gunakan serbuk Maggi yang kita gunakan tadi dan perah limau. Gaul sehingga sebati semua berencah dan limau yang telah diperah tadi. Dan akhirnya, kita punya kerabu Maggi dah siap. Selamat mencuba!